بسم الله. قبل أن أفيض الكلام فمن مهمات الأمور ومعاقد الشؤون معرفة الأسماء وتهجيها بإعرابها. أما اسمي أبو عبد الله مصطفى ابن أبي زيان التلمساني المالكي. خلاص؟ وعليه يقول قائل: لا يجوز قراءة الكتب التي جهل أسماء مؤلفيها. كتاب ما في اسم لا يجوز. كتاب ما في اسم لا يجوز قراءته. هذا يسمى كتابا غير مترجم. شروط قراءة الكتاب أن يكون الكتاب مترجما مقابلا على أصل صحيح معلوم المحتوى والمضمون. 3 شرط. أنا قدمت بهذه المقدمة حتى أصحح للأخ الكريم تهجية اسمي. اسمي أبو عبد الله مصطفى ابن أبي زيان التلمساني المالكي مذهبا، ثم تاء إن شاء الله فأقول: الحمد لله ولي الصالحين وناصر حزبه المفلحين ورابط الأولين بالآخرين برابطة الشرف العميم التميم. وصلى الله على سيدنا محمد صاحب النسب الزكي النبيل والشرف الشامخ الباذخ الأثيل، وعلى آله الأطهار الذين اندفقت بسر جاههم القنوات والجداول والأنهار، وأصحابه الغر الميامين الذين ذبوا عن الدين وحموا رسول رب العالمين وشهدوا تنزيل الوحي المبين. اللهم ارض عنهم وارض عنا معهم واسلك بنا طريقهم وانفعنا بمحبتهم ولا تخالف بنا عن سبيلهم. آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sebelum beliau mengawali dengan hamdalah dan salawat Rasulullah SAW, beliau mengatakan, saya ingin memperbaiki penyebutan nama saya lebih dahulu. Ya, kepada yang menyebut nama saya, tolong sebut nama saya yang sebenarnya, kata beliau. Jadinya beliau menyebut dirinya namanya Syekh Abu Abdullah Mustafa ibnu Abi Zayyan. Ya, di spanduk-spanduk banyak tertulis dan namanya salah. Jadi beliau mengatakan, jangan rubah nama saya ke sini. Ya, kok tiba-tiba di dasar tape nama beliau berubah gitu. Ya, jadi beliau namanya Syekh Abu Abdullah Mustafa ibnu Abi Zayyan. Nama beliau Syekh Mustafa, dikenal di Mekah namanya Syekh Mustafa. Orang tuanya namanya Abu Zayyan. Zayyan itu artinya orang yang terhias dengan kebaikan. Itu namanya Zayyan. Ayah beliau namanya Abu Zayyan.
Ya, jadinya Zayyan ini barokah nih, sehingga banyak teman-teman yang begitu punya anak diberi namanya Zayyan. Ya, sila saya sebut anak lema Yuni para niki. Nama beliau dan nama orang tua beliau. Zayyan itu terhias dengan kebaikan. Mustafa itu orang yang dipilih oleh Allah. Ya, kemudian Tilimsani itu adalah sebuah pulau Marak Lombok niki. Itu daerah para ulama, para wali. Lihat biasa dengan hafal kitab no. Di satu dusun di satu desa kata beliau di Tilimsan itu ini betung dasa dengan hafal kitab fikih. Ya, jadinya beliau ini satu di antara ulama yang menghafal kitab-kitabnya para ulama, sehingga beliau kalau menyampaikan apapun selalu disebut sumbernya, referensinya. Qala fulan di sini dengan halamannya dihafal. Itulah beliau niki. Alhamdulillah beliau hadir makin di dasar tapen agat niki. Alhamdulillah bahasa dia. Alhamdulillah, pelunggu harus bersyukur dan berterima kasih kepada Maulana Syekh Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Watan, yaitu beliau Maulana Syekh Hamzan Wadi II. Beliaulah yang mengarahkannya ke tempat niki. Ya, lamun dek beliau arahan aja uli saya ketang dia bau jeung driki. Alhamdulillah, syukur ge. Beliau niki Maulana Syekh Hamzan Wadi II. Apa kena Maulana Syekh Hamzan Wadi II Kiai Haji Tuan Guru Kiai Haji Lalu Muhammad Zainuddin As-Sani. Pedas ge. Ya, beliau mengatakan itu nama saya Abu Abdullah Mustafa bin Abi Zayyan At-Tilimsani. Tilimsani itu daerah Aulia Allah, daerah para ulama. Ya, disakwikan dan yakin kepada beliau gurunya namanya Asy'abdullah Hakim. Bahasa beliau sekejap mata beliau bisa sampai ke negara yang lain. Iya guru beliau niki. Nah, nyambunglah silsilah kekaromahan guru beliau dengan guru kita Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Kenapa beliau datang ke Lombok, ke NW? Itu pasti hubungan rahasia karomah para aulia Allah itu yang menyambungnya. Al-Maliki, beliau mazhabnya Maliki. Apa kata beliau? Tidak boleh membaca satu kitab yang tidak jelas nama pengarangnya. Jadi lama baca buku harus tahu jelas saya pengarang kitab niku. Bahkan kitab itu ditulis nama pengarangnya dan kitab itu sudah disahkan dengan dimuqabalah. Dengan dimuqabalah terbaca oleh julun guru di tashih. Nah, seolah-olah beliau mengatakan tiap makin kedatangan berdiki buka pengajian beliau akan tahu arang si batu berdiki pasti. Ya, jadinya perlu kita tahu namanya dulu baru kita dengar ilmunya. Dan mengenal nama ulama itu barokah. Ya, sebab turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang buat hati kita sejuk. Sekalipun dia terok marak niki lagu sejuk alhamdulillah. Ono bampet-ampet sangat. Ya, kemudian beliau mengatakan apa kata beliau? Dari kitab yang kita baca harus kita ketahui namanya. Nah, lalu beliau mengatakan kita awali dengan alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang selalu menjaga hamba-hambanya yang soleh, yang selalu menolong perjuangan orang-orang yang memperjuangkan agama, dan Allah lah yang menyambung keberkahan orang-orang dahulu dengan keberkahan orang-orang yang ada di akhir, sehingga orang di akhir zaman mendapatkan keberkahan orang dahulu. Siapa yang menyambungnya? Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah makin niki disambung lagi keberkahan Al-Maghfurullah Maulana Syekh dengan guru-guru beliau, dengan kehadiran beliau-beliau niki di depan kita semua. Mudah-mudahan niki menjadi awal masa depan yang sangat baik untuk An-Nawawi NW Dasan Tapen. Amin ya rabbal. Begitu pula salawat untuk keluarga dan sahabat Rasulullah SAW seterusnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fika wa saddadaka wa alhamaka. Thumma taqul
إنه من عظيم مهمات الأمور وكبرى معاقد الشؤون الكلام على الأوليات أو الأوائل. وقد ألف في هذا الفن الإمام الشافعي الكبير والعظيم الجليل أبو الحسن العسكري له كتاب حافل اسمه كتاب الأوائل، وقد ألف غيره فسمى مضمون هذا الفن وترجم له باسم الأوليات. أول من فعل كذا، أول من فعل كذا، أول من فعل كذا. الأوليات لها وقع عظيم وشأن خطير في مجال التاريخ والمواقع، حتى يقال في ميز الفضل فلان أول من فعل كذا وكذا. ونضرب على ذلك مثالا: أول من أجرى السقيا إلى مكة زبيدة حرم هارون الرشيد العباسي. أول من قدم الصلاة في العيد، الخطبة في العيد على الصلاة، قيل معاوية وقيل مروان بن الحكم بن عاص الأموي. هذه هي الأوليات. ولقد بلغني آنفا واتصل بأذني قبل قليل أن هذه المدرسة تسمى بمدرسة الإمام النووي أو معهد الإمام النووي، أليس كذلك؟ ويقال إنها أول مدرسة أو مدراس وأول معهد أسسه مولانا الشيخ الكامل والقطب الحافظ والعالم العامل سيدنا ومولانا زين الدين عبد المجيد الأنفناني المشهور، أليس كذلك؟ خبره صحيح. أول مدرسة أسسها بلغني هكذا. نعم. إذن ونحن قلنا أن القرآن نوه بالأوليات، فقال عز من قائل في سورة التوبة: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. اختلف علماء الأمة أي مسجد أسس في المدينة أولا، هل هو مسجد قباء أو مسجد المدينة؟ ذكر العلماء أن الأرجح في أولية المسجد في المدينة هو مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، واستدلوا بلفظة القيام: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. ويقول في سورة الجمعة: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. فلفظ الخيام هنا وهناك يدل على أن أول مسجد أسس هو مسجد رسول الله لا مسجد قباء. ثم سنعرج على الأولية في هذه المدرسة إن شاء الله تعالى
التي أسسها مولانا الشيخ الكامل قدس سره الأعلى، نتكلم عن هذه الأولية وما فيها من الشرف الفخيم البالغ إن شاء الله تعالى بعد أن يترجم لكم مولانا الشيخ شهري إن شاء الله تعالى، وبالله التوفيق. Termasuk perkara yang sangat penting dan sangat perlu untuk diketahui dan dipahami adalah perkara atau sesuatu yang disebut dengan awwaliyat atau al-awail. Siapakah orang pertama kali melakukan sesuatu? Artinya sejarah. Siapakah yang pertama kali membangun masjid? Siapakah yang pertama kali membuat ini, membuat ini? Di dalam Islam, dalam sejarah ini harus dipahami. Kenapa? Karena kalau mau jadi orang sukses, kata beliau, itu harus memahami sejarah. Dan sejarah itu tidak boleh hilang. Sejarah itu tidak boleh dikelabui, harus jelas. Nah, oleh karena itu, karena pentingnya sejarah, maka para ulama mengarang kitab-kitab yang namanya al-awail atau al-awwaliyat. Nabi kena nika yaitu saya gawe pegawaian nika pertama kali, atau siapakah yang menemukan hal itu pertama kali. Misalnya salah satu yang beliau sebut niki adalah siapakah penguasa atau orang yang pertama kali mengalirkan air di Arafah untuk jamaah haji, Mina Arafah. Ya, beliau menyebutkan bahwa yang pertama kali membuat saluran air untuk jamaah haji baik di Arafah ataupun Mina adalah istrinya Harun Ar-Rasyid, namanya Siti Zubaidah. Yang saluran itu sampai hari ini masih. Nah, beliaulah yang pertama kali mengalirkan air di Makkah Al-Mukarramah. Kemudian siapakah yang pertama kali mendalukan khutbah Id? Biasa khutbah Id nih kan selesai sholat Id baru ada khutbah Id. Tapi dulu pernah khutbah Id diadakan sebelum sholat. Yang pertama kali melakukannya adalah Harun Ar-Rasyid atau katanya Marwan Ibnul Hakam. Nah, niki sebagai contoh. Lalu beliau mengatakan, saya dengar tadi bahwa ini adalah satu di antara madrasah yang pertama kali dibangun, madrasah NW yang ada di Lombok Barat. Niki adalah madrasah yang pertama kali, itu madrasah Nahdlatul Watan yang dibangun di Lombok Barat. Ya, belum lebihkan pada saat penjelasan sih, yaitu pengurus yayasan niki. Lalu madrasah niki diberi nama dengan Madrasah An-Nawawi. Memang pewakafnya namanya An-Nawawi. Nah, beliau menjelaskan kepada kita, Nawawi itu adalah nama dari seorang ulama besar, wali besar, pengarang kitab yang dibaca di seluruh dunia, yaitu Al-Imam Abu Yahya Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Nama yang berwakaf An-Nawawi, sekaligus juga ada ulama besar namanya Al-Imam An-Nawawi. Lalu ikut atau mendirikan di tempat niki seorang waliullah, beliau menyebutnya Al-Qutub. Ya, wali Al-Qutub, Al-Alimul Amil, seorang ulama yang selalu mengajarkan, mengamalkan dan mengajarkan ilmunya, yaitu guru besar kita Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Jadi nyambung keberkahan nama Al-Imam An-Nawawi dengan keberkahan pendiri yang mendirikan madrasah ini, yaitu Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Jadi itulah yang harus kita jaga niki, keberkahan-keberkahan ulama, keberkahan-keberkahan guru-guru kita. Alhamdulillah makin niki
Bersambung kembali jemaah Islam rahimakumullah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam sejarah dijelaskan bahwasanya masjid mana yang pertama kali didirikan. Jari niki sambungan niki, jari mau berkah yang pertama kali niki karena Rasulullah SAW banyak melakukan hal yang pertama kali yang menjadi awal berkah. Apa antaranya? Adalah membangun masjid. Rasulullah SAW begitu sampai di Madinah Al-Munawwarah, beliau membangun masjid. Ya, Masjid Quba dan masjid yang ada di Madinah Al-Munawwarah, dikenal dengan Masjid An-Nabawi. Dalam Al-Quran dipuji oleh Allah, la masjidun ussisa ala taqwa. Sesungguhnya masjid yang pertama kali dibangun asasnya takwa adalah masjid Biniki. Ada yang mengatakan Masjid Quba, tapi sebagian besar ulama mengatakan itu adalah Masjid An-Nabawi. Tapi sebab karena di sanalah Rasulullah SAW sholat, di sana Nabi berjamaah, Nabi melaksanakan sholat Jumat dan seterusnya. Itulah masjid yang pertama kali dibangun atas dasar takwa kepada Allah. Jadi Allah memujinya. Jadi Nabi saat terbangun pertama kali dengan dasar kebaikan, dengan dasar takwa, itu mendapatkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan madrasah saat bangun niki yang kita tempati makin niki adalah madrasah Nahdlatul Watan yang pertama kali bangun di Lombok Barat niki, mudah-mudahan mendapatkan barokah dan mendapatkan barokah sebagai penyebar iman takwa. Jadi mudah-mudahan terus istiqomah di dalam Nahdlatul Watan. Amin ya rabbal. Barakallahu fika wa saddadaka wa alhamaka. وتنقول لما كان متعلق الأوليات مجمع الفضائل ومرجع الفواضل الأفاضل ومأرز الخصل الكوامل، كان لا بد ولا مفر ولا محالة أن تكون هذه المدرسة التي تعتبر أول البذر وسابق الغراس في سلسلة سعي وعمل مولانا الشيخ الكامل زين الدين عبد المجيد الأنفناني قدس سره الأعلى. إذن أولية هذه المدرسة تدل على خصيصة فيها، وهذه الخصيصة لا غرو ولا محالة أن تكون فضلا وفضيلة وتقدما وسبقا. وإذا كان ذلك كذلك فلا بد أن نقابل هذا الفضل بفضل مثله. نعم، زيادة على ذلك فإنه قد اختير لهذه المدرسة اسم مبرز جليل عظيم له أثر بالغ في سلسلة تراجم علماء أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أبو زكريا يحيى بن شرف الدين النووي. ولا بأس أن أذكر لك شيئا من خصائص أو أحوال المختصة. قرأت لمولانا الإمام النووي ترجمة حافلة ألفها السيد الجليل عبد الغني الدقر الشامي.
قرأت هذه الترجمة الحافلة لأنني متعلق بالإمام النووي وأحبه حبا جما وفنيت في حبه. فلما أنهيت قراءة الكتاب وكان ذلك ليلا نمت واضطجعت على شقي الأيمن فرأيت في رؤيا منامي كأن القيامة قامت وقام الناس لرب العالمين. فقمت ولها حيران وسألت قلت ما الشأن؟ قالوا إن الإمام النووي في عرض هذا السبيل يقرئ الناس ويعظهم. ثم هرولت وأسرعت حديثا حتى رأيته في الناس يدعوهم ويقرئهم ويحذرهم ويبشرهم وينذرهم عليه الرضوان. اتهمت نفسي قلت لعل أن يكون هذا غير الإمام النووي وقد خبل علي الشيطان في منامي. فلما أن قرأت حليته الشريفة وجدت مرآي مطابقا لحليته الشريفة. كان نحيفا ربعة أسمر كث اللحية ذا عمامة صغيرة ليست كبيرة. ولعله تأثر بالإمام مالك إذ كان يقول الإمام مالك إني أكره تعظيم العمائم. استحب تصوير العمامة مش تكبيرها مرة. إذن هذا بعض القطاف الشرف نعم وبعض خراف الفضل المتعلق بهذه المدرسة النبيلة الكريمة. نسأل الله أن يديم ظلها وأن يبارك في تربها وأن يحصن حرمها وأن يعطر أجواءها وأن يجعلها مراحا ومغدا للنسمات الطيبات والأرواح الزكيات ورجال الله الصالحين على الدوام والتمام آمين. Kemudian beliau menjelaskan kembali bahwa menyambung hubungan berkah itu adalah satu hal yang sangat penting. Bahkan itulah yang menjadi kunci kesuksesan, keberhasilan. Jadi beliau mengatakan kalau kita ingin mendapatkan barokah, sukses, beruntung, jangan putuskan hubungan baik dengan orang-orang dahulu. Jadi itulah yang beliau sampaikan kepada kita semua. Nah, madrasah niki menjadi embrio yang pertama, al-badrul awal kata beliau, benih yang pertama kali sebagai awal perjuangan al-maghfurlah Maulana Syekh dengan yang berwakaf di Lombok Barat niki. Maka niki tentu harus dijaga dengan baik dan sebaik-baiknya. Kemudian madrasah niki menjadi madrasah yang pertama harus memiliki keistimewaan. Ya, harus memiliki kelebihan dan keistimewaan. Niki menjadi catatan penting dari apa yang beliau sampaikan tadi. Beliau mengatakan harus ada khisisah, harus ada fadilah, harus ada fadl, keutamaan, kelebihan dan keistimewaan. Kenapa? Karena niki adalah madrasah yang pertama kali. Lalu beliau lebih melihat nama dari madrasah niki adalah An-Nawawi. Dari An-Nawawi niki adalah gelar seorang ulama yang sangat-sangat besar dalam dunia ilmu, dalam ilmu hadis, tafsir, fikih dan lain-lain. Nama beliau Al-Imam An-Nawawi yang beliau sebut tadi adalah Al-Imam
Abu Zakaria Yahya ibnu Syarafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Lalu beliau bercerita, apa kata beliau? Saya ini adalah orang yang sangat cinta kepada Al-Imam An-Nawawi. Ya, bahkan beliau mengatakan mutafaniyan fi hubbi. Ya, marak bahasa entah perugusani ya. Beliau hanyut dalam mencintai Imam Nawawi. Ya, beliau seorang ulama yang sangat cinta kepada Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Beliau selalu membaca biografi, sejarah hidup Imam Nawawi. Terus dibaca. Ada sebuah kitab yang ditulis oleh Al-Imam Syekh Abdul Ghani Asy-Syami. Beliau baca dari awal sampai akhir tentang sejarah hidup Imam Nawawi, sehingga beliau hatinya selalu terikat atau terpaut dengan kepada Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sehingga begitu selesai membaca kitab itu, di satu malam beliau ngimpi langsung bermimpi melihat kerumunan orang yang sangat banyak, seolah-olah ibarat kiamat terjadi dengan kumpul di padang mahsyar lah kurang lebih. Nah, di sanalah beliau bertanya kepada salah satu orang yang hadir, ada apa ini? Akhirnya beliau diberitahu dalam mimpinya mengatakan, oh ini Imam Nawawi sedang memberikan pengajian. Akhirnya beliau berusaha masuk ke tempat tersebut. Ternyata beliau jumpai Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala sedang memberikan pengajian, memberikan nasihat, memberikan kabar gembira tentang ampunan Allah, memberikan orang untuk waspada dari azab Allah, dari maksiat, dari dosa. Lalu beliau dalam hatinya berpikir, apa iya Imam Nawawi yang saya lihat ini, atau mungkin ada godaan syaitan dan sebagainya. Ternyata jemaah sekalian rahimakumullah, setelah beliau bangun, beliau baca lagi bagaimana pakaian Imam Nawawi, bagaimana bentuk tubuhnya. Ternyata persis seperti yang beliau lihat dalam mimpi itu. Ya, Imam Nawawi katanya beliau orang yang tubuhnya agak ramping ya, tidak gemuk, dan imamahnya katanya kecil. Ya, jadi itu Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Nah, jadinya beliau melihat dari nama ini, nama Imam Nawawi ada di sini. Mungkin kalau dulu hanya dinamakan karena pewakafnya namanya Nawawi, tapi beliau lebih melihat Nawawi ini adalah nama seorang ulama. Ya, jadi mudah-mudahan dengan hubungan nama ini barokah mengalir ke tempat niki, itu maksud beliau. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan keberkahan ulama itu dengan menulis nama Imam Nawawi di tempat ini mudah-mudahan terus mengalir untuk kita semua, dan mudah-mudahan Allah memberikan barokah. Bahkan beliau mengatakan mudah-mudahan, itu doa beliau lamun hadir ini, mudah-mudahan udara yang bertiup, angin yang bertiup di tempat niki adalah angin-angin yang telah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fika wa saddadaka wa alhamaka. جاءت نوبتكم أيها الطلبة والأبناء، نوبتكم ودوركم، لأنني ما رفعت من بلاد بعيدة حتى ألهو أو ألغو، ولكني أستشعر كأن حقكم علي طوق طوق رقبتي، فكان لزاما علي أن أبذل لكم شيئا من المناصحة. وإذا كانت هذه المدرسة تسمى بمدرسة الإمام النووي، كان لزاما على كل من انتسب إليها وانخرط في فصولها
أن يجعل الإمام النووي طريقا موصلا إلى رسول الله وبالتالي إلى حضرة الله سبحانه وتعالى. وكان الواجب عليكم إذا سئلتم عن حياة الإمام النووي أن تجيبوا باستفاضة من غير تلكؤ ولا تجعجع، تحفظون ترجمة الإمام النووي وتتبركون بحليته وآدابه في طلب العلم وفي أحوالكم واستقامتكم وسائر شؤونكم. الإمام النووي كما يحكى عنه كان يتلقى 12 نصيبا من شتى أصناف الفنون والعلوم في اليوم الواحد، ولا ينام من الليل إلا هجعة، ولا يأخذ من القوت إلا بلغة. شوية. هل تستطيعون أن تتحلوا بحلال، تتأدبوا بآدابه، أن تجاروه في طريقه؟ يمكن؟ Apakah kalian semua bisa mengikuti Imam Nawawi dalam kehidupannya? Jamaah jawab dulu niki. Bau dek sita turut Imam Nawawi. نقارب ونسدد، نقارب ونسدد إن شاء الله. كيف كان الإمام النووي؟ يستحصل من العلوم 12 نصيبا في شتى أصناف الفنون في اليوم، ويأكل أكلة واحدة في اليوم، ويهجع هجعة واحدة في اليوم. ينوم شوية. العلم وتحصيله. ومما يروى عليه أو عنه عفوا من خوارق العادات ومن الكرامات، يقال إنه كان جالسا وسط طلبته ومريديه، وكان عنده شيء من الطعام. إيش هو الطعام؟ لباب الخبز. لباب كان عنده بالشام يسمى الحواري لأنه أبيض، الشيء الحواري والأبيض. يقول حتى نجمت حية، دخلت حية من طاقته، حية عظيمة، فلما رآها التلاميذ انفضوا من حول الشيخ وأهرعوا فزعا وخوفا، وظل الشيخ الإمام النووي كهو لم يتحرك له حراك أبدا. حية كبيرة، ولا جاءت هذه الحية والتفت حول حي الإمام النووي ورفعت رأسها. هذا فعل الإمام النووي، ألقمها من الخبز. فلما نالت رغبتها من هذا اللباب انساحت ثم ذهبت. هذا يدل على يقين الإمام وأنه لا يصيبه إلا ما كتب الله، وأعلم يقينا أن الله لن يسلط عليه هذه الدابة أبدا، لأنه في عصمة الله وفي حمى الله عز وجل. ومن كان كذلك لم يسلط عليه ولم ينال منه. كان سجان ببغداد، بغداد العراق، رئيس السجانين، إذا أتوا أي أتى الحرس والعسس بأصحاب الجنايات يسألهم هل صليتم العشاء جماعة؟ يقولون لا. قال لأجل ذلك غفر الله ذمتكم. إذا لا بد أن تتحلوا بحيل الإمام النووي
ولو مقاربة ومحاكاة اجتهدوا في طلب العلم تحفظون منهاجه، لأنه ألف في كل فن له المنهاج بتهذيب الأسماء واللغات وتبيان في آداب حملة القرآن، مؤلفات كثيرة في عمر قصير، وهذه هي البركة الظاهرة الشاملة. رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا بعلومه وحلنا بحلاه، آمين. Oke, kembali beliau mengingatkan kita semua akan agungnya, mulianya nama daripada Al-Imam An-Nawawi. Ya, jadinya beliau memandang apa bukan hanya sebatas nama madrasah, tapi beliau lebih melihat dari nama Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala sebagai seorang ulama dan sebagai seorang wali. Beliau bertanya tadi kepada kita semua, sanggup enggak mengikuti cara Imam Nawawi? Sanggup enggak kira-kira? Nah, lebih-lebih kepada para pelajar berusaha mengikuti Imam Nawawi. Bagaimana cara beliau? Nah, ini sih perlu kan? Pertama, beliau kata Imam Nawawi itu setiap hari, satu hari itu beliau membaca atau mempelajari 18 dan minimal 12 macam ilmu. Dari pagi sampai sore, bahkan sampai malam, minimal 18 ilmu itu dibaca di hadapan gurunya. Kemudian beliau mengatakan Al-Imam Nawawi itu tidurnya sedikit hunay haja, kelelap sekedik nih, kelelap sekedik ngasih langsung wudu. Itu Imam Nawawi, baik siang ataupun malamnya. Kalau siang dia tidur, namun malam tidur sekedik, itu Imam Nawawi. Ya, kemudian makannya sedikit. Ya, makannya sedikit. Belum mengatakan aklah no sekali sekecet malik. Dan mari kita merung gunung Uhud terus ini. Ya, sama apa? Kita lah mendek mantobong lah, dek solah rua gih piring ini. Sepotong-potong, dek sepotong sendok, sepotong sekop. Ya Allah, Imam Nawawi makannya sedikit. Aklah satu kali makan sehari, dan itu pun makannya apa? Imam Nawawi itu makanan ringan, yaitu roti tawar kering yang dibuat dari gandum. Ya mungkin sesuap dua suap lah sekedik. Ya mungkin kurang lebih rotinya Imam Nawawi mara niki, mara kodong lobor niki. Enggak niki sekali sen kelur. Saya mampu kira-kira. Karena udah kena mampu bro terus Imam Nawawi ini. Saya kena mampu no ayo tak kelur dia mandi niki aja niki lebih. Ya. Baik itu kata siap dah ikuti Imam Nawawi, siap? Siap, ya berusaha makannya sedikit. Nah, pada satu hari nampak karomah Imam An-Nawawi ketika beliau mengajar ya di satu masjid dengan jumlah jamaah yang banyak sekali, dan yang hadir bukan hanya orang biasa tapi ulama yang sedang membaca kitab depan Imam Nawawi. Ya, dan di depan Imam Nawawi ada makanan ringan, roti yang terbuat dari gandum berwarna putih. Beliau tiba-tiba muncul ular besar dari jendela ruangan itu, muncul. Subhanallah, sekedar kepegitan nota kendoang ulah nupih kabur selaku niki. Ya, kabur selaku darah dor seki-seki lupa nih gurun gara-gara takutan nulah niki. Subhanallah. Jadinya saat itu tidak ada satupun murid yang masih tinggal. Kenapa? Karena takut dengan datangnya ular besar. Nah, tiba-tiba ular tersebut ternyata bukan hanya menampakkan kepalanya, tapi langsung masuk ke ruangan majelis taklim itu dan datang langsung di depan Imam Nawawi.
ia tu ngelingkar ulah no Malik tu, melingkar Malik tu. Begitu dia melingkar di depan Imam Nawawi, lalu ular itu menampakkan kepalanya mun nganga. Akhir Imam Nawawi meniwo isi roti yang ada di depan beliau itu. Impan si Imam Nawawi. Ternyata ia lapar ulah memilih dia berkelur gitu. Ya, setelah diberi makan ular itu terus lalu terus. Subhanallah, itu karamah Imam Nawawi. Saya mampu tur Imam Nawawi marani ke? Ya, ia mau keduaan buruk mampukah? Siapkah mengikuti Imam Nawawi? Siap, oke. Ya Allah, pokok siap tur Imam Nawawi. Bekelur sekecet, tinduk sekedi, ibadah luwe, berajah rajin, baru jadi orang sukses. Nah, nama Imam Nawawi ini harus diwujudkan di madrasah niki bahasa beliau. Amin nih. Ya Allah, tiang ini kepada atau bahas dikit dah sebelum ini. Kenapa beliau bahas Imam Nawawi? Pasti ada hubungan karena beliau pecinta Imam Nawawi. Beliau apa? Beliau bahas beliau saya tenggelam, fana dalam mencintai Imam Nawawi, hanyut dalam cinta Imam Nawawi. Ya, dari barokah nama ini jemaah Islamian, ternyata beliau hadir di tempat niki. Alhamdulillahirabbil. Imam Nawawi karamah, punya karamah yang banyak. Itu satu di antara karamahnya, makhluk-makhluk yang berbisa, yang memangsa macam jinak di hadapan Imam Nawawi. Dia narak kepi-kepi, tidak ada yang mengganggu. Kenapa? Karena keyakinannya yang tinggi. Kan dalam Islam bahasa beliau kita diajarkan bahwa tidak ada yang menimpa kita kecuali yang telah Allah tetapkan. Yang tidak Allah tetapkan tidak akan mungkin menyentuh kita. Niki menunjukkan keyakinan yang kuat bagi Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Oleh karena itu berakhlaklah seperti akhlak Imam Nawawi, berbuatlah seperti perbuatan Imam Nawawi. Beliau ahli ibadah. Nah, beliau tadi menceritakan ada orang yang masuk penjara, kata beliau gitu. Masuk penjara, ditanya kenapa kamu di sini? Ya, karena tidak sholat subuh berjamaah. Nah, itu sudah, barang siapa yang tidak sholat subuh berjamaah, maka jaminan Allah, pemeliharaan Allah itu dicabut dari dirinya. Dari saya milih terpelihara si Allah setiap hari, jangan tinggalkan sholat subuh berjamaah. Dijaga oleh Allah. Saya dia sholat subuh berjamaah, maka pemeliharaan Allah itu dicabut dari dirinya. Oke, beliau itu yang beliau sampaikan. Barakallahu fika wa saddadaka wa alhamaka. Wa min ma'athir al-Imam an-Nawawi wa karamatihi al-'azimah annahu kushifa bi amad mautihi ووقت انتقاله عن هذه الدنيا إلى ربه وخالقه. يذكر رواة مؤرخو التشريع أنه كان يصلي من الليل فأشرف عليه من قوة ملك الموت فقال له استعد للرحيل وللقيا الحبيب. قال حبا وكرامة، فقام وتوضأ واغتسل ثم ذهب إلى الجبانة المقبرة تأسيا برسول الله صلى الله عليه وسلم. سلم على الأموات ثم ودعهم ثم جاء إلى داره فلم يلبث إلا قليلا حتى جاء ملك الموت وقبض روحه. هل يجوز لملك الموت أن يتمثل في رجل؟ نعم، ملك الموت كان فيما سبق بالأزمان الأولى يتمثل رجلا فيه تجهم متجهم، من رآه ارتعب وخاف. ويقال إنه تمثل لموسى وقال جئت أقبض روحك فضربه موسى في عينه ففقأها. البخاري موسى فقأ
عين ملك الموت. هذه رواية صحيحة وإن كانت محطا لانتقاد بعض الفقهاء والفلاسفة والحكماء، لكن ثبتت بالحديث الصحيح. إذن هذه منقبة للإمام النووي رضي الله عنه وأرضاه، كشف بقرب موته فأتى الجبانة وسلم على الأموات وودعهم واغتسل، ثم قبضت روحه الطاهرة رضي الله عنه وأرضاه. وكفى به نبلا وشرفا، وكفى به علوا، عليه رضوان الله تعالى. وهنيئا لكم وشرفا هذه البقعة وهذا المدراس أن تحلى بهذا الاسم الشريف الإمام النووي. ثم أتوجه إليكم وأقول إنه من أسباب القوة والبسط والنفوذ والغلبة والشرف أن يكون أمركم جميعا. أدعوكم إلى عدم التفرق وإلى عدم التدابر وإلى عدم التنابذ. كونوا هوى واحدا، كونوا قلبا واحدا، كونوا يدا واحدة، واجهدوا أنفسكم بطلب العلم لتحصيله على سننه وقواعده، مع مراعاة تقوى الله عز وجل، وخلو السر من الأغيار، وأكل الحلال، وتجنب الشبهات والشهوات، وركوب الحرام. لأن العلم لا يستقر في قلب دخيل مشغول، ولا يسلك إلى من تلبس بمعصية أو مخالفة. إذن أطيعوا أولي الأمر منكم وكونوا تحت رايتهم، ولا تشقوا العصا عليكم، لأن في ذلك قوتكم وشرفكم ونفوذكم الباسط النعم. من هم أولو أمركم؟ أولو أمركم المؤسس الأول مولانا الشيخ الكامل القطب العامل زين الدين عبد المجيد الأنفناني المشهور، هو السبب، سخره الله وهيأه لأجل أن يبسط على أرض أندونيسيا وما حولها هذه المعاهد النورانية التي تضيء لأهل السماء كما تضيء الكواكب لأهل الأرض. فأنتم بفضله ونعمته وطوله تنعمون الآن وتبرحون وتروحون وتجيئون في قصبات هذه المعاهد والمدارس، تطلبون العلم وتنفون عنكم الجهل. إذا كونوا على قدمه ولا تخالفوا عن طريقه. ثم عن وارثته مولاتنا وسيدتنا ريحان رضي الله عنها وأرضاها. ثم المستخلف الوارث مولانا الشيخ النبيل الثاني باركه الله وعفى عنه. كونوا تحت طاعته ولا تصدروا إلا عن مولده وصدره، بارك الله فيكم، ولا تخالفوا عنه طريقا ولا تشقوا له عصا، واسمعوا منه إذا قال وأطيعوه إذا أمر في المعروف عند الله بالشرع، تفلحوا وتنالوا أسباب النصر والتأييد وتحوزوا قلائل الشرف والمجد بهذا إن شاء الله تعالى. ولا يخدعنكم من أنفسكم هؤلاء المخذلون وهؤلاء الحسدة الذين يحيكون المفاسد للناس ويبغونهم السوء.
فإن سوءه منقلب عليهم إن شاء الله تعالى. عليكم بالطاعة، وعليكم باليد الواحدة، وعليكم بالجماعة، وهذا مطلب من مطالب الشرعية. لسنا نقدح من جعبتنا ومن آرائنا، ولكننا نأمركم بما أمر به الشرع الحكيم: لزوم الجماعة وعدم التفرق. يقال إن العربي في الجاهلية وكان من بني كلب يقال له ابن جناب الكلبي، حضرته الوفاة وكان له 10 من البنين، فاجتمع إليه أبناء وأعطاهم قطعا سهمة وأمر أحدهم بكسره، ثم جاء بجملة أمشاج من الأعواد فقال: اكسره. لا ما يقدر. لماذا؟ لأن هذه السياوة والأعواد كانت جميعا مجتمعة متلائمة منسجمة لا تجد إليها دخيلة، فقال: كونوا كهذه السهام جميعا، أمركم واحد، تصدرون المصدر الواحد وتريدون المورد الواحد، فإنه لن يجد المخالف الصدوق عليكم سبيلا إن شاء الله تعالى. وبهذا أختم إن شاء الله نصائحي بإذن الله تعالى حتى لا أجلب لكم السلام. ويتبع بشرح كلام الأستاذ الحبيب كلام الشيخ شهر رمضان بارك الله فيه ورحمه. Beliau sedikit menambah tentang karomah Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, di mana Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala tahu kapan beliau akan meninggal dunia. Ya, beliau tahu kapan akan meninggal dunia. Katanya Al-Imam Nawawi rahimahullah, ketika sholat tahajud terbuka jendelanya, tiba-tiba jendela rumahnya terbuka, datang seseorang ya mengatakan, ista'id, siap-siaplah lirrahil, untuk pindah ke alam yang lain, untuk menghadap kepada Allah. Ternyata yang datang itu adalah malakul maut dalam bentuk manusia. Dari malakul maut nike jamaah sekalian rahimakumullah, diberikan kemampuan oleh Allah untuk merubah diri seperti manusia, ya, sesuai dengan apa yang diinginkan atau sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Lalu Imam Nawawi di tengah malam mengatakan hubban wa karamatan, ya, hubban wa karamatan, seolah-olah ya bahasa campur, ya itu yang ditunggu-tunggu. Artinya beliau bukan takut meninggal, tapi itu menjadi sebuah kehormatan. Kenapa? Karena mati itu sungguhnya adalah menghadap kepada kekasihnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Imam Nawawi menganggap itu sebuah kemuliaan, sebuah karamah. Akhirnya di pagi hari selesai sholat subuh, Al-Imam Nawawi mandi menggunakan pakaiannya yang bagus, kemudian menziarahi kubur-kubur para ulama, para aulia Allah yang ada di daerahnya. Ziarah dulu. Nah, jadi ziarah kubur itu sungguhnya adalah cara hidupnya para ulama sunnah. Jadi Imam Nawawi sebelum meninggal dunia belum menziarahi kubur dulu, kubur para ulama, para wali, kubur keluarganya, kubur-kubur masyarakat didatangi. Setelah selesai ziarah kubur, beliau berdoa, kemudian balik ke rumahnya. Ternyata sampai di rumahnya, dalam waktu singkatnya beliau duduk, beliau meninggal dunia. Tapi beliau sudah siap dengan amalnya, dengan niatnya, dengan wudunya, dengan pakaiannya. Ini adalah bagian daripada karomah Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Ya, Imam Nawawi ini umurnya tidak panjang, hanya kurang lebih 45 tahun. Tapi karangannya seperti orang berumur 100 tahun.
Ya, terus karangan beliau ditulis seperti orang berumur 100 tahun, itu Imam Nawawi. Nah, lalu beliau mengatakan, mungkinkah malaikat maut itu menyerupakan diri seperti manusia? Iya, itu tidak terjadi pada Imam Nawawi saja, terjadi juga pada para nabi-nabi yang lain. Satu di antaranya adalah Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Oleh karena itu, pesan beliau kepada kita, berakhlaklah, beribadahlah, berperikaduklah seperti Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Oleh karena itu, beruntung dan berbahagialah pondok ini, sekolah ini, madrasah ini namanya An-Nawawi, nama di antara satu dari ulama besar yang punya karomah. Alhamdulillah. Nah, mungkin pembahasan tentang Imam Nawawi tumben agak dengar makin niki ya, selama niki Imam Nawawi tahu enggak putuan Nawawi doang nggih. Lagu makin kita kenal siapa Nawawi itu sungguhnya. Beliau adalah seorang wali, seorang ulama. Harapan beliau agar barokah itu mengalir sehingga madrasah ini berkembang dan maju seterusnya. Nggih, mudah-mudahan marak basen Bapak Dr. Haji Zaini ini menjadi masa lalu dan sekaligus menjadi awal masa depan yang lebih baik dan lebih maju dengan barokah. Amin ya robbal. Ya, kemudian beliau berpesan lagi kepada kita semua, hendaklah kalian tetap menjaga persatuan, persaudaraan, jangan berpecah belah. Jadilah satu, menjadi satu kesatuan, karena itu adalah asas daripada segala bentuk perjuangan untuk bisa sukses, bisa menang. Beliau menceritakan dulu ada di kalangan orang Arab namanya Ibnu Jannab al-Kalbi. Beliau orang itu pun dengan nikah punya anak 10 laki-laki, 10 anak memang. Anak sa 10 niki suruh kumpul selaput. Dia kumpul monbuan naik kayu sikit sepempat. Polak kan. Nanti baun pelang kayu niki sekalipun dia boleh baun tepelang, baun teplekes kena dia. Malik tembuan salainan baun pelekes. Mentembuan kayu-kayu kode untuk kumpulan tiket coba pelekes dan baun. Kayu habeli mesa baun tepelang, tepelekes, tepolak. Kayu hakodi tercali dua kancet marak sampat kan. Saya kira-kira tahu polak sampat, tahu telok pol sampat di karate bembengkah ada di mak berembe sabuk disuruh peleng sampat wah tali ini coba bau natang deh den mangku wah bayangkanlah lidi doang nih tahu saya sabaran kuat kayu timan belik bau belum. Apa kata beliau menceritakan niki, seperti itulah kita harus hidup bersatu, bersaudara, jangan sampai berpecah belah. Nah, ikutilah pesan-pesan pemimpin kita di Nahdlatul Watan niki. Ada pimpinan kita, kalau yang dulu ada muas Nahdlatul Watan yaitu Maulana Syekh Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Anfanani, beliau pendiri. Kemudian dilanjutkan oleh Ummuna Al-Mujahidah Siti Raihan Zainal Abdul Majid. Kemudian menjadi ketua umum adalah Maulana Syekh Hamzan Wadi II. Beliau ini dengar pesannya, dengar ucapannya, dengar perintah-perintahnya, ikuti ya, karena kita punya pimpinan bahasa beliau. Ini bukan saya ucapkan dengan keinginan sendiri, dengan disubuhkan, tapi ini adalah perintah Allah untuk kita bersatu dan taat pada pemimpin. Itu ajaran agama ya, jadi beliau mengingatkan itu ajaran Allah untuk taat kepada pimpinan dan terus menjaga persatuan. Mungkin itu saja yang sampaikan kepada beliau menjadi penutup. Ya, mudah-mudahan semua mendapatkan barokah. Amin ya robbal